Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kali ini bersama saya Muhammad Rizal bin Muhammad. Dalam video ini, kita akan sama-sama membincangkan berkaitan dengan Al-Quran dan Al-Qiraat. Dan dalam video kali ini, kita sama-sama akan melihat topik tajuk berkaitan dengan fiqh sujud tilawah. Ataupun mungkin ada di antara kita yang Me menyebut ataupun menamakan dengan sujud sajadah. Ha ni biasa kita lakukan di Malaysia. Jadi kepada para penonton sekalian ha, yang baru terjumpa channel saya, bolehlah sama-sama ha, menekan butang subscribe dan juga like, share video ini kepada rakan-rakan yang lain supaya sama-sama kita dapat mengambil manfaat insya-Allah. Okey, jadi yang pertamanya kita melihat apakah itu ha, sujud sajadah ataupun sujud tilawah ni. Ramai yang panggil sujud sujud sajadah. Jadi sujud tilawah ini apabila kita kebiasaannya lah di Malaysia apabila kita solat subuh secara berjemaah di masjid kemudian kita akan melihat imam pada pagi Jumaat subuh Jumaat membaca surah As-Sajdah di awal di rakaat yang pertama kemudian rakaat kedua imam akan membaca dengan surah Al-Insan jadi pada rakaat yang pertama itu ada satu sujud yang dilakukan pada rakaat pertama surah as-sajdah mula ada sujud. Sujud itu yang kita panggil sebagai sujud tilawah. Ha, jadi sebenarnya sujud tilawah ini ada di luar solat juga. Boleh dilakukan di luar solat, juga dilakukan di dalam solat. Jadi kita akan melihat beberapa perkara penting, poin-poin penting berkaitan dengan sujud tilawah. Yang mana sujud ini adalah sebagai satu simbol ataupun satu tanda kita tunduk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah menyuruh supaya kita sebagai hamba-Nya tunduk sujud patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa hukum kita melakukan sujud tilawah? Hukumnya adalah sunat. Sekiranya pada pagi Subuh Jumaat itu imam terlupa, ah imam terlupa pula nak sujud ataupun imam memang tak nak sujud, tak nak sujud Maka di situ janganlah pula kita uh, kelam kabut sebagai makmum di belakang. Imam sudah pasti mengetahui bahawa sujud tilawah itu adalah sunat. jadi kalau imam tak buat ataupun imam terlupa maka biarkan sahaja. Aa, jadi kat situ kita bukan menyatakan ia adalah wajib bukan. Kemudian aa, bagaimana tandanya? Tanda di dalam mushaf al-Quran, mushaf al-Quran. Kalau kita melihat dalam al-Quran, contoh saya bagi di sini ada satu ayat. Salah satu daripada beberapa tempat di dalam al-Quran, kita akan melihat ada satu garisan panjang. Garisan panjang di atas kalimah ataupun perkataan sujud. Ha di sini perkataannya adalah fasjudu. Kita boleh nampak sin, jim dal sujud fasjudu lillah ni ada yang nampak garisan tanda dia dalam al-Quran ada dan kubah kemudian kita akan nampak kubah apabila kita menampak, nampak ataupun terlihat kubah di dalam ayat tersebut maka di situlah tempat untuk kita melakukan sujud tilawah ini adalah tanda di dalam mushaf al-Quran yang boleh kita rujuk dalam al-Quran masing-masing kemudian berkaitan dengan hadis beberapa hadis yang boleh saya kongsikan di sini yang pertamanya kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u suratal lati fiha sajadah fayasjudu wa nasjudu ma'ahu hatta ma yajida ahaduna makanan limawdi jabahatihi hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Jadi dalam hadis ini, saya kongsikan beberapa hadis sahaja. Dalam hadis ini yang bermaksud, pada satu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membacakan kepada kami satu surah yang mempunyai ayat sajadah. Dalam Al-Quran, ada beberapa tempat ayat sajadah. Maka baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sujud. Lalu kami ikut sujud juga. Jadi apabila Nabi sampai kepada tempat sujud, Nabi baca ayat tersebut, Maka Nabi sujud. Dan para sahabat sujud bersama-sama dengan Nabi hingga ada di antara kami sukar untuk mencari tempat meletakkan dahi untuk sujud. Jadi kat sini kita boleh nampak bahawa para sahabat juga mengikut perbuatan Nabi untuk sujud apabila Nabi membacakan ayat sajadah. Ini hadis yang pertama. Kemudian hadis yang kedua kita lihat Ya ayuhan nas inna namurru bis sujudi faman sajada faqad asaba waman lam yasjud fala isma alaihi hadis riwayat al-Bukhari yang bermaksud wahai manusia yang melewati bacaan ayat-ayat sujud ha, dalam al-Quran ada banyak ayat sujud maka sesiapa yang sujud dia telah mendapat pahala maknanya kalau kita sujud sampai pada ayat tu kita sujud maka kita akan dapat pahala dan sesiapa yang tidak sujud tidak mendapat dosa siapa yang tak sujud sampai ke ayat tadi contoh ke ayat mana tadi fasjudunillahi wa'budu wa sampai situ dia tak sujud maka kat sini dia kata tidak mendapat dosa bermaksud dekat sini kita boleh lihat ini adalah perbuatan sujud ini hukumnya sunat ha, tak tak buat tidak berdosa kalau kita buat kita akan mendapat pahala dan hadis yang ketiga, tiga hadis saya sharekan di sini. Iza qara'a ibnu Adam as-sajadah. Fasajada i'atazala syaitan. Ya baki yaqul ya waili. Umir ibnu Adam bis sujud. Fasajada falahul jannah. Wa umirtu bis sujud. Fa abaitu faliyannar. Hadis wayat muslim. Yang bermaksud, jika seorang anak Adam membaca ayat sajadah, kemudian dia sujud. Kitalah manusia. Apabila kita membaca ayat sajadah kemudian kita sujud Maka syaitan akan melarikan diri Maknanya syaitan tak suka ha, Syaitan tak suka apabila kita baca ayat sajadah Kita sujud syaitan tak suka Syaitan akan melarikan diri dan menangis sambil berkata Celakalah aku Syaitan kata celakalah diri dia Anak Adam disuruh untuk sujud dan dia sujud dengan patuh dan baginya syurga Siapa yang sujud patuh Maknanya ayat tu suruh sujud kita sujud Maka kita dapat syurga disebut di sini tetapi aku diperintahkan untuk sujud dan aku enggan untuk sujud maka bagi aku neraka. Dan syaitan kata lagi, dulu syaitan ni disuruh untuk sujud kepada Allah tetapi syaitan tak nak. Ha, syaitan tolak maka syaitan bantah maka bagi syaitan itu adalah neraka. Maksudnya dia tidak patuh. Tidak patuh, tidak taat, tidak tunduk tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana kita katakan tadi, sujud itu adalah simbolik kepada tunduk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkaitan dengan mazhab fiqh yang kita lihat di sini kita ada empat mazhab yang mu'tabar mazhab fiqh Imam Malik bagi mereka mazhab mereka ada sebelas tempat di dalam al-Quran ayat sajadah. kemudian Imam Abu Hanifah ada empat belas bagi mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali ada empat okay. belas ha, Kalau kita lihat di sini keterangan Ada sepuluh tempat yang disepakati Dalam Al-Quran, kalau kita buka Al-Quran Ada lima belas tempat yang ditanda Lima belas tempat yang ditanda dengan garisan dan kubah Iaitu lima belas tempat yang disajandah ha, Jadi daripada lima belas tempat itu Ada sepuluh tempat disepakati Empat-empat mazhab ini Sepakat sepuluh tempat tu. Manakala lagi lima tempat di dalam Al-Quran ada berbeza pendapat khilaf sebagai contoh bagi Imam Malik 10 tempat kemudian tempat yang ke-11 surah Sad ayat 24 bagi mazhab Imam Abu Hanifah 10 tempat kemudian tempat yang ke-11 surah Sad kemudian An-Najm Al kemudian Al-Insyqo dan Al-Ala bagi kita mazhab Imam Syafi'i dan juga mazhab Hambali 10 tempat kemudian ditambah dengan surah Al-Hajj Al najm al-inshiqaq dan Al al-alaq. Ah kita boleh lihat di sini ada perbezaan pendapat. Tapi kalau kita lihat dalam al-Quran 15 tempat ini ditanda dengan garisan dan kubah Dan daripada 15 tempat 10 tempat disepakati, 5 tempat lagi ada aa, khilaf dalam kalangan aa, mazhab fiqah yang 4 ini. Okey, bagi mazhab kita ada 14 tempat sahaja. Mana satu tempat tidak dikira sebagai sujud tilawah. Okay, bagi mazhab kita, 14 tempat ni di mana? Kita boleh lihat di sini. Surah Al-A'raf, ayat 26. al rad ayat 15. Al-Nahl, ayat 50. Al-Isra, ayat 109. Saya, saya sediakan juga muka suratnya. Surah Maryam, ayat 58. Surah Al-Hajj, ayat 18. Ada dua tempat. Al-Hajj juga, ayat 77. Kemudian An-Naml ayat 26, As-Sajdah ayat 15, Al-Furqan ayat 60, Fussilat ayat 38, An-Najm ayat 62, Al-Insyiqaq ayat 21 dan Al-Alaq ayat 19. Jadi ada 14 tempat bagi mazhab kita mazhab Syafi'i. Dan ada tempat yang ke-15 yang tidak termasuk dalam mazhab kita iaitu dalam surah Sad Ayat 24, muka surat 454. Jadi, dalam surah sop ini, bagi kita mazhab syafi'i, menganggap tempat tersebut adalah sujud syukur, bukannya sujud tilawah. Okay, seterusnya, apakah bacaan bagi sujud sajadah aa, ataupun sujud tilawah ini? Mungkin kita semua dah hafal. Sajadah wajihi adillazi khalaqahu. وَصَوَّرَهُ وَشَكَّ سَمْعَهُ وَبَصَرَهُ بِحَوْلِهِ وَقُوَّتِهِ فَتَبَارَقَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقَيْنِ Yang bermaksud Wajahku sujud kepada Tuhan yang menciptakannya Dan membentukkan rupanya Serta mengurniakan pendengaran dan penglihatannya Dengan kekuasaan dan kekuatannya Maha suci Allah sebaik-baik pencipta Ini adalah bacaan Bila kita sujud sajadah Maka kita akan membaca bacaan ini. Sekiranya kita tidak sujud, maknanya mungkin kita berada dalam kenderaan. Contohlah kita duduk dalam kenderaan, kita membaca ayat Al-Quran. Kemudian kita sampai kepada ayat sajadah. Aa, kita tengah driving. Tengah driving ataupun memang kita tak sempat nak, nak, nak sujud. Maka boleh diganti dengan aa, ucapan yang berikut. Yang mana ia adalah sebagai pengganti kepada sujud sajadah. Di dalam mazhab kita sebagai contoh Imam Al-Ghazali dan Imam an nawawi membaca Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar Empat kali Dan Imam Ibn Rif'ah menambah ha, sedikit di hujung bacaan Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar Wa la hawla wa la quwwata illa billah Empat kali Jadi kat sini Sekiranya kita pada ketika itu aa, tidak mampu untuk sujud ataupun ada aa, nak segera bersegera kita boleh bacalah ganti dengan bacaan ini. Menurut Imam Al-Qalyubi, harus bacaan di atas dijadikan sebagai ganti kepada sujud sajadah atau sujud syukur, seperti mana ia boleh dijadikan ganti kepada solat tahiyatul masjid. Jadi ini adalah sebahagian daripada perkongsian berkaitan dengan fiqah sujud tilawah yang mungkin selama ini Aa, boleh kita boleh kita share, boleh kita kongsikan kepada sahabat-sahabat yang lain Mungkin sebelum ni kita tidak tahu Dan juga mungkin sebelum ini juga kita hanya membaca ayat sajadah tanpa sujud Ataupun kita membaca ayat sajadah Tetapi kita tidak tahu Kita tidak sempat sujud, kita tak tahu nak gantikan dengan apa Ataupun kita tidak tahu pun Adanya ayat-ayat sajadah dalam Al-Quran Maka kita boleh aa, baiki, tambah baik Dengan apa yang kita dapat ilmu pada dalam video kali ini Maka kongsikan kepada rakan-rakan yang lain supaya sama-sama dapat mengambil manfaat. Dan jangan lupa subscribe channel saya supaya tidak terlepas video-video yang akan datang insya Allah. Jadi saya punya rujukan untuk nota kali ini adalah daripada buku Tajwid Hijau yang biasa kita baca tu Abdul Qadir Niong, Tajwid Al-Quran Al-Sama Osmani daripada Dr. Al-Yasa Khatam Al-Quran dan permasalahan yang berkaitannya dan juga daripada Dr. Azizul Hasan, Biografi مصحف القران والله اعلم ولهم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته